ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah. Selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hormati Tuan Pengurusi, Tuan Imam, hormati tuan-tuan perempuan sekalian. Alhamdulillah, kita sambung kajian kita bicarakan berkenaan dengan kematian. Di sebalik tabir kematian, jika seorang mengenang orang lain dan keadaannya saat sudah mati, ketika mana kita mengenang sahabat kita, kita mengenang orang yang kita kenal dulu masih hidup bersama dengan kita, lah ni mereka telah pun mendahului kita. Ada yang telah pun meninggal, ada yang baru saja meninggal, ada yang dah lama meninggal. Semua kita pasti akan terkenang orang yang telah mendahului kita. Jika mana kita mendengar suatu berita kematian, kita akan terkenang dengan kebersamaan kita dengan si mati ketika mana hidup dia. Dan kenangan inilah yang akan menyadarkan kita sesungguhnya kita pun akan mati juga sama seperti dia. Kenangan inilah yang memberitahukan kepada kita, wahai manusia, wahai fulan bin fulan, sesungguhnya rakan, kawan, teman kamu dah mati. Yang masa hidup dulu kamu bertemu dengan dia, kamu bercerita bersama dengan dia, dan kamu pasti akan mati sama seperti dia juga mati juga. Tuan-tuan rahmatullah, kita ketika mana terkenang orang yang telah meninggal, kita terbayang muka dia, rupanya, mengingat saat-saat gembira bersama dengan dia, bagaimana ia pernah datang dan pergi, dan bagaimana ia berusaha untuk terus hidup mempertahankan kewujudannya, bagaimana dia datang dan telah pun pergi, dan bagaimana kita mengetahui bagaimana dia memperjuangkan, dia terus memperjuangkan kehidupannya, mempertahankan kewujudannya. Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala menghantarkan kepada yang malaikat, seorang malaikat yang tak siapa pun boleh mengalahkannya. Tiada seorang makhluk pun yang mampu menolaknya. Tiada seorang makhluk pun yang mampu untuk mengatakan tidak ketika mana dia datang. Iaitulah disebut dengan malakul maut, iaitu malaikat maut. Lantas mengapa ia menjadi lupa akan kematian? Jadi kalau kita terkenang, kalau kita tergambarkan muka orang yang hidup, pernah hidup dulu, lah ni dah mati, jadi apa yang menyebabkan kita lupa dengan kematian kita? Apa yang menyebabkan kita lupa dengan kematian? Sebab itulah nasihat mengenai kematian, ramai manusia takut akan mendengar nasihat kematian. Tetapi itulah hakikatnya. Semua kita, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu pasti akan merasai kematian. Sama ada lambat, segera ataupun lambat, janji itu telah pun ada di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana ia boleh tertipu oleh sarana-sarana kesenangan yang tidak bermakna itu? Bagaimana boleh kita tertipu dengan dunia yang menyenangkan sementara ini? Dalam masa yang sama kita terkenang wajah yang pernah kita kenal dulu telah pun mendahului kita. Mereka telah pun mati.
dan tiada dah bersama dengan kita. Dalam keadaan gitu, bagaimana ia membanggakan kekuatan masa mudanya? Kita terbayang dengan rakan, teman yang kita dah mati. Bagaimana boleh kita membanggakan dengan kekuatan kita? Bahkan masa hidup dulu dia lagi hebat daripada kita. Dia lebih syahdu daripada kita. Dia mati dah. Makna dia apa? Kita pun akan sama juga. Mati. Masya Allah. Kenapa ia boleh begitu ceria dan bersenang-senang? Sehingga lalai dari kematian yang datang begitu cepat dan dari kehancuran yang telah menanti di hadapannya. Kematian itu datang begitu cepat. Perubahan dalam kehidupan kita pun begitu cepat tanpa kita sedari. Sedar ataupun tak sedar, kita telah pun mendahului ataupun kita telah pun berjalan dalam satu perjalanan yang akan berakhir pada suatu tempat, yaitu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuan-tuan dan rahmakumullah. Dan bagaimana ia pernah pergi ke sana kemari. Kita tuan-tuan hidup atas dunia ni pergi merata ke sana kemari. Lalu sekarang kaki dan tulang-tulang sendinya sudah membusuk dalam kubur. Masya Allah. Yang dulu dia merata dunia dia pergi. Lepas tu dia mati. Lah ni kaki dia dah busuk dah. Tulang-tulang dia pun busuk reput dah. Dulu ia sangat fasih berbicara. Dulu di dunia dia fasih berbicara. Berfasih dia berkata-kata. Semua perkataannya orang mendengarnya. Tetapi sekarang ulat-ulat telah memakan habis lidahnya. Masya Allah. Apa ramai dah tuan-tuan. Orang-orang yang hebat telah pun mati. Orang yang merasa dirinya hebat mati juga. Orang yang cerdik, pandai mati juga. Orang yang lisannya indah didengari kata-katanya, sedap didengari kata-katanya. Dulu lah ni dah mati dah. Ulat telah memakan lidahnya. Ia yang dulu gemar tertawa berbahak-bahak, terbahak-bahak, kini tanah telah melumat. Habis gigi-gigi dia, habis semua reput. Tanah telah pun melumatnya. Bagaimana ia dulu pernah mempersiapkan sesuatu yang sebenarnya sudah tidak berguna dalam waktu 10 tahun mendatang. Dulu dia mempersiapkan sesuatu dengan bangga dia mengatakan ini tahan lama, ini guna boleh lama. Tetapi sesungguhnya apa? Tak dan siap pun dia dah pergi dah mati. Padahal saat itu antara dia dan kematian hanya terpisah oleh waktu 1 bulan saja. Berapa orang yang tertipu dengan kesenangan dunia yang memperdaya, dan dia mengatakan kita buat satu program. Ada yang mengatakan kita akan buat satu perancangan yang akan menghasilkan 10 tahun akan datang. Jadi ketika mana dia merencanakan ataupun merancangkan satu perancangan dan dia sebulan sebelum kematiannya, sementara ia dalam keadaan lalai terhadap sesuatu yang telah direncanakan untuk dirinya sendiri. Dalam masa yang sama dia sibuk dengan rancangan yang dirancang sehingga dilupakan agama, dilupakan akhirat, dilupakan kematian. Dan ketika mana kematian datang kepadanya, maka dia menyesalinya. Penyesalan dia tak ada guna dah. Penyesalan tak ada guna. Sehingga akhirnya kematian menjemputnya pada saat yang sama sekali tidak ia perhitungkan. Bagaimana tuan-tuan? Kena bayang. Ketika mana kematian datang kepada kita pada waktu, pada saat yang kita tak boleh bayangkan. Orang yang sakit, ketika mana dia sakit, dia boleh bayang dah mati itu datang kepadanya. Tapi orang yang mati tiba-tiba, main malaikat maut datang kepadanya, dia tak pernah bayang lagi kematian itu datang kepada dia. Tiba-tiba mati itu mengambilnya. Dengan jelas ia melihat malaikat maut mendadak muncul di hadapannya dan menyerukan sebuah seruan yang memekakkan telinga. Masya Allah. Tiba-tiba dia merhati malaikat maut telah pun datang, muncul di hadapannya dan menyerunya dan memanggil namanya. Sehingga dengan malaikat maut memanggil namanya, dia rasa takut. Kemudian dia mengikut panggilan itu. Tibalah saatnya bagi kamu masuk surga ataupun neraka.
Ini satu ketetapan kepastian yang Allah telah tentukan. Siapapun kita akan berakhir di dua tempat ini. Sama ada di neraka ataupun di surga. Semua kita kalau dipilihkan, tak ada seorang pun yang mau pergi ke neraka. Kalau dipilihkan nak pergi mana, surga ke neraka, tak ada seorang pun kata nak neraka, tak ada. Dan dipastikan semua orang akan kata, saya nak masuk ke surga. Tapi masalah dia berbuat atas dunia dulu buat apa? Tapi masalahnya surga dan neraka itu bukan kayu ukurnya pilihan, tapi kayu ukurnya sebab ialah amal ibadah kita. Tuan-tuan rahmatullah. Pada saat itulah ia baru sedar bahawa sesungguhnya ia telah lalai seperti mereka dan akan menerima akibat yang sama seperti mana mereka juga. Orang yang lalai akan perintah Allah, tak mau mengikuti perintah Allah, dia akan dikejutkan dengan malaikat maut. Dia dikejutkan dengan azab api neraka. Dan disitulah dia menyesal. Tapi penyesalan dah tak ada guna dah. Abu Darda mengatakan, dikata apa? Jika kamu ingat kematian, anggaplah dirimu seperti salah seorang mereka. Kata Abu Darda, kalau kamu pada suatu hari kamu ingatkan kematian, anggaplah kamu salah seorang yang dah pun mati. Sama seperti rakan-rakan kawan yang telah mati. Anggaplah diri kamu telah mati ketika kamu mengingati akan kematian. Sebab kalau tidak, tuan-tuan, yang kita ingat orang lain saja mati, kita tak mati-mati. Kan? Abdullah bin Mas'ud berkata, dia kata orang yang bahagia ialah yang dapat mengambil pengajaran daripada orang lain. Orang yang cerdik dan pandai, orang yang bahagia ni, ialah orang yang boleh mengambil pengajaran daripada kejadian. Orang yang ambil pengajaran daripada orang lain. Orang yang boleh mengambil ibrah daripada suatu kejadian. Umar bin Abdul Aziz menjelaskan, dia kata, tidakkah kamu sedari bahawa setiap hari, pagi dan petang, kata Umar bin Abdul Aziz, tak sedarkah hari-hari sama ada pagi dan petang, kamu mempersiapkan bekalan untuk pergi kepada Allah. Hari-hari, pagi dan petang, kita persiapkan bekalan. Kita persiapkan bekalan kita untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Mulia, lagi Maha Agung. Kamu akan meletakkan bekal tersebut di lubang tanah sebagai bantal. Kamu akan meninggalkan orang-orang yang tercinta dan semua sarana kesenangan. Kita akan meninggalkan semua. Semua sarana kesenangan kita tinggalkan. Orang-orang yang kita cinta pun kita tinggalkan. Semua kita akan tinggalkan di dunia ni dan berpindah milik. Dulu milik kita semua yang ada. Kita bangga dengan kekayaan kita. Kita semua ada. Semua yang orang ada, kita pun ada. Lepas kematian kita, milik yang kita kata tu milik saya, berpindah kepada milik orang lain. Sama ada boleh digunakan ataupun tidak. Berapa ramai tuan-tuan ketika mana orang yang dah meninggal, yang dia pakai dulu orang tak pakai dah. Yang dia guna dulu orang buang, orang tak guna. Masya Allah. Yang dia pakai dulu menjadi barang yang dah terpakai, orang pun tidak menghargainya, dan orang pun tak guna dah. Masya Allah. Adakah bermanfaat kepadanya? Dia bawa ke akhirat? Tak dibawa. Subhanallah. Selalu memikirkan hal-hal di atas dan lazim berziarah kubur. Inilah satu kaifiat ataupun cara kita mengingati kematian. Pertama, sentiasa kita mengingati rakan-rakan kita, orang yang kita kenal telah pun meninggalkan kita. Yang kedua, kena rajinlah berziarah kubur. Ketika mana ada kita ziarah kubur, kita akan ingatkan kematian. Kita teringat kepada kematian yang akan menemui kita juga. Semua kita ni akan mati. Kita tengok kubur, kita tengok orang sakit, tengok orang sakit, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu suatu cara untuk menyegarkan ingatan dalam hati terhadap kematian yang akan selalu tampak terpampang di hadapan mata kita. Dengan cara tu, ziarah orang sakit,
mengingati akan kematian, mendekatkan diri kepada Allah. Melihat kubur, ziarah kubur, sama juga mengingatkan akan kematian, mendekatkan diri kita kepada Allah. Pada saat itu, ia dalam keadaan siap mati, meninggalkan dunia yang penuh tipuan ini. Jadi dengan dia beramal, dengan dia mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia bersiap sedia ketika mendatang kematian, dia akan meninggalkan dunia ini, dunia yang penuh dengan tipuan. Zikir di luar hati dan di hujung manisnya bibir tidak banyak berguna untuk membuat diri takut dan khawatir akan kematian. Ketika hati sedang terlena pada suatu kesenangan duniawi, segera ingatkan bahawa ia pasti akan meninggalkannya. Ketika mana kita teringat bab dunia, kita tengah menikmati kenikmatan dunia, maka segeralah mengingati akan kematian. Suatu hari kita akan pisah dengannya, maka kita akan ingat balik perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Pada suatu hari Ibnu Mut'im memandang kagum rumahnya yang indah. Jadi kata Ibnu Mut'im, dia kata, dia pandang rumah dia kan, yang besar, yang cantik, yang hebat. Tiba-tiba ia menangis seraya berkata, lepas dia memandang rumah dia yang cantik, besar kan, lepas tu Ibnu Mut'im menangis dan dia kata apa? Demi Allah, seandainya tidak ada kematian, aku pasti merasa bangga kepadamu. Dia hebat dekat benda yang rumah tadi ni, yang dia telah miliki. Dia bangga membina rumah yang besar. Dia bangga membina rumah yang cantik, yang comel. Kita tak dilarang, binalah rumah yang besar, tak ada masalah. Kan? Yang cantik, yang hebat, tak ada masalah. Jadi yang masalah tu apa? Ketika mana benda itu kita miliki, kita lupakan kepada yang memberikannya. Itu yang salah. Ketika mana benda itu kita miliki, kita perolehi, tetapi kita melupakan Allah yang memberinya, kita tidak melaksanakan kewajipan kita. Jadi kata Ibnu Mut'im, dia kata, demi Allah, seandainya tidak ada kematian, aku pasti merasa bangga kepadamu. Maknanya rumah terhilang, kan? Tapi kematian tu ada. Apa yang dibanggakan hidup kita ni? Tubuh badan yang kita banggakan, dia pun akan mati. Harta benda yang kita banggakan, kekayaan, pangkat, kedudukan yang kita banggakan, dia pun akan berpindah kepada orang lain. Tidakkah kita tengok tuan-tuan, kita sejarah kita baca, kisah kita baca, orang yang hidup di zaman dulu, orang yang hebat-hebat tuan-tuan. Begitulah kaum Ad, kaum Samud, kan? Ashabul Hijr, ataupun satu kawasan disebut dengan Madain Saleh. Kawasan-kawasan ni dulu depa ni semua hebat-hebat semua. Kan? Mereka membina satu binaan yang hebat. Dan ada yang memahat gunung, depa jadikan rumah, buyutan aminin, yang mereka rasa aman. Ketika mana Nabi dan Rasul menyeru mereka untuk menyembah Allah, depa tolak. Ketika mana diserukan kepada mereka satu azab turun, depa cabar balik. Mana azab? Depa kata, pasal apa? Sebab mereka merasa aman. Depa pakar dalam bab memahat, sehingga gunung batu depa boleh pahat jadi rumah tingkat-tingkat. Dan depa mengatakan depa takkan takut dengan gempa, dengan apa-apa saja. Sebab apa? Gunung. Kita tahulah gunung. Lah ni binaan kita berapa kedalamannya. Tapi gunung ni, benda yang duk atas ni, dalam tu lagi besar, lagi hebat, kuat. Kita lah ni, bina bangunan pakai apa? Ikat bata. Depa batu terus, depa pahat. Masya Allah. Depa buat rumah. Buyutan aminin, satu rumah yang mereka rasa aman. Satu rumah yang mereka rasa yang melindungi mereka. Mereka tak takut. Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan satu azab. Azab apa? Gema suara yang kuat sehingga mati mereka di rumah-rumah mereka. Allah tak hantar gempa dah. Allah hantar satu gempa suara ya. Dengan suara yang kuat tadi, maka mereka mati.
keluar darah daripada telinga, daripada mata, daripada hidung, pecah saraf, kan? Maka semua keluar. Mana semua mati. Mati di mana? Di rumah-rumah mereka yang mereka menganggapnya itu adalah tempat aman, tempat selesa, yang melindungi mereka. Adakah manfaat semua itu? Tak ada. Begitulah manusia-manusia sebelum ni, yang mereka lagi hebat kekuasaannya, hebat pakar dalam binaan, hebat tubuh badan besar-besar, tuan-tuan. Kan macam kita kecil-kecil, kan? Kita tubuh badan kita kecil je, makan pun nasi kecil je. Masya Allah. Orang-orang terdahulu, tuan-tuan, hidup lebih hebat. Mereka banyak, mereka badan tubuh badan mereka besar, binaan-binaan yang mereka buat tinggi-tinggi. Tapi ketika mana mereka lawan dan cabar Allah Subhanahu wa taala, maka mereka mendapat azab dan siksaan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan rahmatullah. Dan seandainya aku mampu bertahan mengatasi sempitnya kubur, kata Ibnu Mut'im tadi dah. Dia kata apa? Aku pasti merasa senang terhadap dunia. Dia kata kalau aku boleh mengatasi sempitnya kubur, dan boleh dah, pasti aku merasa senang hidup di dunia ni. Tetapi sempitnya kubur, tuan-tuan, tak boleh kita mengatasinya. Kubur ni, tuan-tuan, dia sempit, dia menyeksa, sempit kubur. Masya Allah. Setelah itu ia kembali menangis lama sekali, sehingga suara yang nyaris tidak terdengar. Masya Allah. Dia menangis terus mengingati akan kematian. Ibnu Mut'im, ketika mana dia membina rumah yang cantik, yang comel, dia menangis. Masya Allah. Sebab itulah, tuan-tuan, kalau kita tengok orang-orang yang dahulu, orang yang dekat dengan Allah, orang yang mengenal Allah, mereka sentiasa mengingati akan kematian, dan benda apapun yang mereka perolehi, kurniaan Allah Subhanahu wa taala, mereka sentiasa mengajaknya berbicara. Bukan makna dia perintahkan benda tu nak jawab dah. Tapi dia sendiri bertanya, dia sendiri yang jawab. Allah kurniakan dia suatu kurniaan yang banyak, dia bertanya kepada suatu kurniaan tadi, adakah kurniaan ini boleh menyelamatkan aku daripada api neraka? Adakah benda ini boleh menyelamatkan aku daripada siksa kubur? Adakah perbuatan ini boleh menyelamatkan aku daripada kubur, dari siksa kubur? Adakah benda yang aku dapat ini boleh menyelamatkan aku daripada kematian? Jadi kalau kita sembang, kalau kita ajak bicara orang-orang benda-benda yang kita dapat, nikmat tadi ni, insya-Allah kita akan selamat daripada tipu dayanya, selamat daripada ujiannya. Tapi selalunya kita terlupa. Ketika mana kita dapat nikmat, kita lupa nikmat itu daripada Allah, hingga kita gunakan nikmat itu suka hati kita, ikut hawa nafsu kita. Kita tahu nikmat datang daripada Allah, tapi kita guna bukan dengan kehendak Allah, kita guna dengan kehendak nafsu kita. Dapat jawatan, pangkat, kedudukan, Masya Allah, lupa dia tak mau berbicara dengan pangkat dia. Cuba kalau kita dapat kedudukan, pangkat, jawatan, ajak jawatan kita tu bicara. Adakah jawatan kita ni boleh selamatkan kita daripada kematian, daripada siksa kubur? Adakah jawatan pangkat kita ni boleh selamatkan kita esok ketika Allah tanya kita? Kalau semua kita buat macam tu, insya-Allah eloknya. Kita tidak akan terhasil daripada tipu dayanya, tidak akan dikalahkan. Tapi semua tu selalunya, tuan-tuan, kita lupa. Dah dapat dah kurniaan Allah dunia, kita lupa kepada Allah. Kita ikut hawa nafsu kita. Na'udzubillah min zalik. Tuan-tuan dan puan rahmatullah, berpunca daripada apa kelupaan itu? Kealpaan itu berpunca daripada ceteknya iman. Berpunca daripada tiada yang ilmu. Berpunca tiada yang keyakinan yang penuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan rahmatullah. Jadi keutamaan sedikit angan-angan. Jadi kita ni, tuan-tuan, digalakkan dalam kehidupan ini jangan banyak sangat angan-angan, kan? Sikitkan angan-angan. Rasulullah SAW bersabda kepada Abdullah bin Umar, anak Umar bin Khattab. Abdullah kecil lagi, kan?
Nabi nasihatkan Abdullah bin Umar. Kata Nabi SAW, "Idza asbahta fala tuhaddis nafsaka bil masa, wa idza amsayta fala tuhaddis nafsaka bis sabah, wa khudh min sihhatik qabla saqamik, wa min hayatika qabla mautik, fa innaka la tadri ya Abdullah masmuka ghadan." Nabi bagi nasihat kepada anak sahabat Abdullah bin Umar, dan dia sahabat jugalah, dia jumpa dengan Nabi kan. Nasihat ini nasihat kepada kita. Nasihat ni nasihat kepada kita juga. Kata Nabi SAW, "Iza asbahta fala tuhaddis nafsaka bil masa." Jika kamu tengah berada pada pagi hari, janganlah kamu berbicara kepada diri kamu sendiri tentang petang hari nanti. Jangan berbicara. Pasal apa? Tak pasti kita ada petang. Kita pagi itu hidup, tapi kita ada jaminankah petang itu ada hidup? Dan kata Nabi, "Wa iza amsaita," dan jika kamu sedang berada pada petang hari, janganlah kamu bicara kepada dirimu sendiri tentang pagi hari. Fala tuhaddis nafsaka bis sabah, wa khudh min sihhatika qabla saqamik. Jadikanlah hidupmu sebagai modal untuk menghadapi kematianmu. Dan wa khudh min sihhatik qabla saqamik. Jadikanlah kehidupan kita ni, sihat kita ni sebagai modal sebelum datangnya sakit kita. Dan wa min hayatika, hidup kita ni sebagai modal sebelum datangnya mati kita. Sihat kita sebagai modal sebelum datangnya sakit kita. Sebab ketika mana kita sakit dah, tak ada buat apa dah. Berapa ramai orang yang berkata, kalaulah saya sihat, saya akan buat ni, saya bukan buat tu. Tapi ketika mana dia berbicara seperti itu, dia tengah sakit. Berapa ramai orang yang tengah sakit kaki, dia duduk kat rumah dia, kalaulah kaki aku ni sihat, saya akan pergi masjid. Tapi berapa ramai orang yang kaki dah sihat, dia tak pergi masjid. Masya Allah. Yang kaki dia elok saja. Jadi maknanya apa? Jadikanlah modal sihat kita ni untuk berhadapan, untuk menyambut ketika mana kita sakit. Dan juga jadikanlah modal kehidupan kita sebelum datangnya kematian. Sebab ketika dah mati dah, datang malaikat maut, maka tiada di sana penyesalan. Kita menyesal pun nak balik muka dunia tak boleh dah. Kan? Tuan-tuan rahmatullah. Wa min hayatika qabla mautik, dan jadikanlah modal kehidupan kamu sebelum datang kematian. Fa innaka la tadri ya Abdullah. Kata Nabi, sesungguhnya wahai Abdullah, sesungguhnya kamu tak tahu esok kamu dipanggil dengan nama apa. Adakah esok pagi kita dipanggil dengan nama kita? Ataupun kita dipanggil dengan jenazah? Adakah esok pagi kita dipanggil dengan nama kita lagi Fulan bin Fulan? Adakah esok pagi kita orang panggil Datuk lagi? Datin ke? Tan Sri ke? Apa ke? Kan? Adakah esok pagi kita dipanggil dengan panggilan kita Ustaz ke? Tok Guru ke? Ataupun orang panggil kita jenazah? Ataupun orang panggil kita mai bawa depan jenazah ni? Jenazah perempuan, jenazah lelaki. Orang tak ingat pun nama kita dah. Orang tak panggil pun nama kita dah. Orang tak panggil pun jawatan pangkat kita, gelaran kita. Orang tak panggil dah ketika tu. Dia kata Nabi, ya Abdullah, esok kamu tak tahu orang panggil apa. Adakah panggil dengan nama kita lagi? Alhamdulillah hidup gila tu. Kalau orang tak panggil dengan nama kita, Masya Allah, kita dah mati dah tu. Tadabbar rahmakumullah. Ini sekadar nasihat kepada diri saya dan kita semua. Setiap kita ni pasti akan mati. Tak kira lah muda ke tua ke, sihat ke sakit ke, kaya ke miskin ke, ada jawatan ataupun tak ada jawatan, semua kita ni akan mati. Semua kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala apa yang kita buat atas dunia dulu. Diriwayatkan daripada Ali karamallahu wajhah, Nabi SAW bersabda yang bermaksud, kata Nabi SAW, diriwayatkan daripada Ali, kata Nabi, ada dua hal yang paling aku takuti.
menimpa kamu, kata Nabi SAW, yaitu hawa nafsu yang dipeturuti, yaitu menuruti hawa nafsu, mengikuti bisikan nafsu, amaratu bisu' diikut. Itu yang pertama, kata Nabi, yang aku risaukan kepada kamu pada suatu zaman esok, kata Nabi, hawa nafsu yang diikut, bukan agama yang diikut ketika itu, tetapi hawa nafsu yang diikut. Orang akan mengatakan tak sedap orang tengok, ataupun kita rasa macam tak selesa, kita kena jaga pandangan orang, tapi mereka tak jaga pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia pemalu kepada manusia tapi tak malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga kan seorang ibu kata kepada anak dia, pakailah pakaian yang zaman lah ni, yang malu kita kepada orang, pakai rabuh macam tu. Masya Allah, ikut zaman, seolah-olah apa? Mengikut zaman dengan membuat sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dibenarkan. Jadi ketika mana nasihat agama datang kepadanya, tuan-tuan, dia tak pedulikan. Seolah nasihat agama ni kepada dia ni seperti mana cakap biasa saja. Masya Allah. Jadi ada dua hal, kata Nabi, yang aku risau menimpa kamu, iaitu hawa nafsu yang diperturutkan. Zaman kita ni, tuan-tuan, hawa nafsu yang diperturutkan. Larangan agama duduk kat tepi, nafsu yang disanjung-sanjung. Kalau dah nafsu dah buat dah, dia puas hati lah. Masya Allah. Banyak orang zaman dah ni, tuan-tuan, dia lebih risau komen orang dibandingkan dengan apa kata Allah Subhanahu wa ta'ala kepadanya. Masya Allah. Dan banyak angan-angan dan banyak angan-angan, kata Nabi. Dua ni, Nabi risau apa? Memperturuti hawa nafsu dan banyak angan-angan. Inilah berisau menimpa umat ini. Sesungguhnya menuruti hawa nafsu itu dapat menghalangi dari kebenaran. Kebenaran, tuan-tuan, tak nampak dah ketika mana hawa nafsu diperturuti. Nasihatlah apapun, kalau manusia tu dah mengikut hawa nafsu dia, nasihatlah bagaimanapun kita nasihatkan dia, tetap akan tidak dia terima. Tak akan dia terima. Pasal apa? Sebab dia ikut hawa nafsu dia. Dan banyak angan-angan, itu sama dengan mencintai dunia. Banyak angan-angan ni, mencintai dunia, memperturutkan hawa nafsu tadi, menghalangkan dirinya untuk mengikut kebenaran. Tuan-tuan, rahmatullah. Selanjutnya baginda bersabda lagi, sesungguhnya, kata Nabi, Allah telah memberikan dunia kepada orang-orang yang dicintai maupun yang dibencinya. Allah beri dunia ni kepada orang yang Allah cinta, Allah bagi juga dunia. Orang yang Allah benci juga, Allah akan kurniakan kepada dia dunia. Sama aja. Yang Allah sayang, Allah juga bagi dunia. Yang Allah benci juga, Allah juga bagi dunia. Jika mencintai seorang hamba, Allah memberinya iman. Itu beza dia. Orang yang mencintai, orang yang Allah cintai, Allah bagi dunia, Allah beri dia iman juga. Dan juga orang yang Allah benci, Allah bagi dia dunia, Allah tak bagi dia iman. Sesungguhnya, kata Nabi, agama itu mempunyai anak-anak, dan dunia juga mempunyai anak-anak. Agama ni dia ada pengikut, ada anak-anak, dan dunia juga ada anak-anak dia. Jadilah kamu termasuk anak-anak agama, dan janganlah kamu menjadi anak-anak dunia. Ingat, kata Nabi, sesungguhnya dunia ini bergerak pergi. Dunia ni bergerak pergi. Hari-hari yang kita lalui, tuan-tuan, dia sentiasa bergerak, meninggalkan kita, dan kita pula makin dekat dengan alam barzakh, dengan kubur kita. Kita akan mati. Hari-hari yang kita lalu, kita makin dekat dengan kematian kita. Kata Nabi, sesungguhnya dunia ini bergerak pergi. Ingat, sesungguhnya akhirat itu bergerak datang. Dunia ni pergi, akhirat datang. Dunia ni pergi hari-hari. Alam barzakh pula, kubur pula datang kepada kita. Hari-hari dia makin dekat, makin dekat, makin dekat. Kita pula perangai kita hari-hari makin lupa kepada barzakh tadi. Jadi ingat, sesungguhnya, kata Nabi, kalian berada pada zaman untuk beramal. Kita ni
melalui beberapa fasa kehidupan kita. Zaman kita ni zaman beramal, iaitu alam dunia, bukan zaman untuk dihisap. Dan ingat kata Nabi, sesungguhnya kalian hampir tiba pada zaman untuk dihisap yang sudah tidak terlalu berlaku amal. Masya Allah. Dan kita akan sampai hampir-hampir dah kita masuk ke dalam satu hisap, maka tak berlaku ketika itu amal. Alhamdulillah. Sila azan. Maqam. Alhamdulillah. Ummu Al-Munzir menceritakan pada suatu petang Rasulullah SAW muncul di tengah-tengah para sahabat. Lalu baginda bersabda, kata Nabi, wahai manusia, apakah kalian tidak merasa malu kepada Allah? Mereka sahabat bertanya kepada Nabi SAW, kenapa kami merasa malu ya Rasulullah? Baginda bersabda, sesungguhnya kamu mengumpulkan sesuatu yang tidak kamu bawa.
yang tidak kamu makan. Kamu mengangan-angankan sesuatu yang tidak boleh kamu jangkau. Dan kamu membangun sesuatu yang tidak kamu tempati. Dan Nabi SAW memberikan suatu pemahaman kepada kita, sesuatu yang kita buat yang tidak bermanfaat kepada kita. Abu Sa'id Al-Khudri meriwayatkan Usamah bin Zaid membeli seorang hamba perempuan daripada Zaid bin Sabit seharga 100 dinar dengan pembayaran tempoh 1 bulan. Lalu aku mendengar Rasulullah SAW bersabda. Jadi ketika mana Nabi SAW mendengar seorang sahabat yang membeli barang, yang membeli hamba saya, dan dia membayarnya selama tempoh sebulan, maka Rasulullah bersabda, apakah kamu tidak heran terhadap Usamah yang baru membayar sampai sebulan, yang dia beli hamba saya dan dia bayar sebulan setelah ia membeli barang? Sesungguhnya Usamah panjang angan-angannya, kata Nabi. Kata Nabi, Usamah ni panjang angan-angannya. Demi Allah yang jiwaku berada dalam genggaman tangannya, setiap saat aku merasa yakin bahawa sepasang kelopak mataku tidak akan terkatup kembali sebelum Allah mencabut nyawaku, atau aku telah membukanya kembali dengan keyakinan bahawa aku akan boleh menutupnya, aku akan boleh menutupnya sekali lagi sebelum mati. Setiap kali memakan sepotong daging, aku selalu berfikir bahawa aku tidak akan boleh menelangnya sampai maut mencekikku. Masya Allah. Nabi SAW memberikan suatu komen dah kepada sahabat beli barang tempoh sebulan. Agak-agak kalau kita macam mana? Beli satu barang tempoh 20 tahun. Di rumah beli kereta 9 tahun kan. Maka kalau Nabi tahu, Masya Allah kan. Ni sahabat Nabi SAW beli sebulan dia pun kan, nak bayar apa nama, hingga sebulan, tempoh sebulan. Masya Allah. Nabi mengatakan sipulan panjang angan-angannya. Masya Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, selanjutnya beliau bersabda, Nabi SAW bersabda, wahai anak cucu Adam, jika kamu berakal, maka anggaplah diri kamu termasuk orang yang sudah mati. Kata Nabi, wahai anak Adam, kalau kamu berakal, kalau kamu ada akal, anggaplah diri kamu orang yang telah pun mati. Demi Allah yang jiwaku berada dalam genggamannya, kekuasaannya, sesungguhnya apa yang dijanjikan kepadamu pasti akan datang, dan kamu sekalian tidak akan pernah dapat melepaskan diri daripadanya. Setiap yang telah dijanjikan oleh Allah kepada kita, tuan-tuan, pasti akan datang, dan kita tidak akan mampu untuk melepaskan diri daripada takdir, qada dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas bahawa Rasulullah pernah buang air kecil sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda melakukan tayamum. Ia lalu berkata kepada baginda, wahai Rasulullah, bukankah ada air di dekat anda? Baginda bersabda, bagaimana aku boleh tahu? Boleh jadi aku tidak dapat menjangkaunya. Masya Allah. Kata Nabi, bagaimana saya boleh tahu? Dan kalau saya tahu pun, kemungkinan tak ada kemampuan saya untuk mengambilnya. Pada suatu hari Nabi mengambil 3 batang ranting kayu. Nabi ambil 3 batang ranting kayu. Baginda meletakkan yang sebatang di hadapan, yang sebatang lagi di sebelahnya. Ada satu sebelahnya. Dan yang sebatang lagi agak jauh daripadanya, jauh. Lalu baginda bertanya kepada sahabat, apa tahu tak apa makna dia ni? Dan 3 ranting kayu, satu sebelah, satu lagi jauh sikit. Nabi tanya, apa tahu tak apa makna dia ni? Sahabat jawab, Allah dan Rasulnya lah yang mengetahuinya. Kami tak tahu ya Rasulullah. Itu makna tu. Lalu baginda menjawab, baginda bersabda,
Yang ini manusia, yang pertama tadi manusia. Yang ini ajalnya, tepi tadi sebelah tu ajal dia. Manusia dan ajalnya sentiasa mengintainya. Ajal kita sentiasa mengintai kita. Dan yang jauh tadi, yang depan tadi ni adalah angan-angan yang selalu dikejar oleh manusia. Angan-angan yang selalu dikejar oleh manusia tu depan tadi. Dia tak perasan dia dengan ajal dia, dekat ni. Angan-angan dia duduk depan jauh lagi. Akan tetapi kata Nabi, ajal terlebih dahulu menjemputnya. Ajal terlebih dahulu mengambilnya sebelum tercapai angan-angan dia. Masya Allah. Begitulah semua manusia, tuan-tuan, kita ni semuanya. Angan-angan kita banyak. Rupa-rupa mati dulu yang mengambil kita. Dan kita buat banyak, kita rancang dah. Kita buat ni, kita buat tu, kita buat ni, kita buat tu. Tapi soalan, adakah angan-angan ini dilarang? Tidak, tak ada masalah. Kan? Tapi kita kena usaha angan-angan kita yang baik. Memberikan kebaikan kepada orang ramai. Kan? Dan kesedaran kita bahawa kita akan mati. Jangan kita sibuk dengan angan-angan, lupakan kematian. Kita melupakan hidup kita ni sementara. Tuan-tuan, rahmatullah. Kata Nabi SAW, Musila benu Adam wa ila janbihi tis'atun wa tis'una maniyatan in akhta'athul manaya waq'a fil harami. Kata Nabi, perumpamaan manusia itu seakan-akan dikepung oleh 99 macam sebab kematian. Manusia ni dicontohkanlah seperti mana telah pun dikelilingi dengan 99 jenis kematian. Dan bila mana ia mampu laluinya ataupun dia mampu lolos dari semuanya, ia pasti tidak dapat mengelak dari nyanyuk. Kita ni tuan-tuan 99 dikelilingi kita kematian berbagai. Kalau pun kita mampu keluar daripada 99 tu, kita takkan mampu kita melalui sifat nyanyuk ni. Tak ada. Masya Allah, kita akan sampai juga. Tuan-tuan, puan-puan, ini sekadar peringatan kematian kepada kita. Di balik tabir kematian, kan? Kemungkinan kita kuliah kita, mana ada apa? Sebelum Ramadan ni lah, kan? Last. Lepas tu kita cuti pula 2 bulan dulu. Kan? Ramadan dengan reti raya. Raya ni kira cuti lama, kan? Sebab sebut dengan cuti suraya sebulan, kan? Jadi, insya-Allah, moga Allah Subhanahu Wa Taala pertemuan kita, Allah Subhanahu Wa Taala berikan suatu pertemuan yang Allah ampunkan dosa kita dalamnya, pertemuan kebaikan, dan berpisah kita juga perpisahan kebaikan. Insya-Allah, moga Allah Subhanahu Wa Taala menakdirkan kita bertemu dalam majlis yang baik, insya-Allah, dan Allah bimbing kita dalam kehidupan kita sehingga kan kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala biqalbin salim, dengan membawa hati yang selamat, dengan membawa ghanimah, iaitu pahala yang banyak, dan Allah redha kepada kita, dan Allah himpunkan kita masuk dalam surga, insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'inna ala zikrika, syukrika, husni ibadatik. Allahumma yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa 'indal hisab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.